بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa yang mengikutinya dengan kasih sayang pada ila yawmiddin. Aku billahi minasyaitanir rajim. Ya ayah ladhina amanu janganlah Allah menjadi Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba' Yang berusaha Tuan Haji Ahmad engkau Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Qadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Kebangsaan Malaysia dalam rancangan Tafsir Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita taufik dan hidayah untuk kita memahami setiap ayat di dalam Al-Quran Nul Karim. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-48. InsyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-52 surah Al-Anfal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كداب ال فرعون والذين من قبلهم كفروا بايات الله فاخذهم الله بذنوبهم ان الله قوي شديد العقاب Keadaan orang kafir itu samalah seperti keadaan Fir'aun dan kaumnya serta orang yang terdahulu dari mereka. Mereka kufur, ingkar akan ayat-ayat Allah, lalu Allah menyeksa mereka dengan sebab dosa-dosa mereka. Sesungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Berat seksanya. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr Muhammad Kureshehab melalui kitabnya Tafsir Al Misbah menyatakan bahawa ayat ke-52 surah Al-Anfal ini menyatakan sikap orang kafir yang telah disebutkan di dalam ayat yang lalu sama sahaja seperti sikap pengikut pengikut Firaun iaitu mereka yang mengatakan umat Islam ditipu oleh agamanya sedang mereka bersama dengan orang kafir yang lain golongan inilah yang akan diberi seksaan dipukul muka dan belakangnya oleh malaikat sebagaimana disebutkan di dalam ayat yang ke-50 surah al-anfal sikap dan keadaan mereka itu serupa seperti sikap yang telah mendarah daging dalam diri firaun dan pengikutnya serta keadaan orang kafir yang hidup sebelum mereka seperti kaum nabi nuh hud saleh dan lut mereka semua mendustakan ayat-ayat yang tertulis di dalam kitab suci atau bukti-bukti yang telah dihamparkan di atas bumi. Sedangkan ayat-ayat itu sumbernya daripada Allah Subhanahu wa taala serta disampaikan oleh rasulnya. Allah Subhanahu wa taala menyeksa mereka dengan seksaan yang pedih disebabkan dosa-dosa mereka. Dalam mentafsirkan ayat ke-52 surah Al-Anfal ini, Profesor Muhammad Quraisyhab menghuraikan lafaz dak di dalam ayat ini dengan maksud ia digunakan untuk sesuatu pekerjaan yang berterusan dilakukan dengan penuh kesungguhan. Di dalam, di dalam konteks ayat ini, ia membawa tradisi atau kebiasaan kerana sesuatu yang dilakukan secara terus menerus. Ini bermakna bahawa seksa yang menimpa Fir'aun dan pengikutnya adalah akibat daripada sikap derhaka mereka secara berulang-ulang dan berterusan. Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab turut membawa perbandingan di antara ayat ke-52 surah Al-Anfal dengan ayat ke-11 surah Ali Imran yang mana ayat ini seakan hampir sama di antara satu sama lain. Lafaz ayat ke-11 surah Ali Imran Kada bi ali fir'aun wal ladina min qablihim كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بزنوبهم والله شديد الإنقاب Maksudnya, keadaan orang kafir itu sama seperti keadaan kaum Fir'aun dan orang yang terdahulu dari mereka. Mereka mendustakan ayat-ayat keterangan kami. Lalu Allah menyeksa mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Dan ingatlah, Allah maha berat azab seksanya. Antara perbandingan yang dikemukakan ialah pertama. Lafaz Allah menyeksa mereka disebabkan dosa-dosa mereka memberi maksud bahawa azab tersebut adalah akibat daripada dosa yang mereka telah lakukan. Di samping ayat itu, ayat ini juga memberi makluman bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala sangat keras pembalasannya. Ini bermakna Wujudnya seksaan dan juga pembalasan. Seksaan itu adalah di dunia dan pembalasan akan berlaku di akhirat nanti. Seksaan dunia belum meliputi pembalasan Allah Subhanahu wa taala lagi. Al-Biqa'i rahimahullah menyatakan, seksaan dunia itu merupakan penyucian bagi orang mukmin dan itu sudah cukup membersihkan mereka. Adapun orang kafir Seksaan di dunia belum cukup membersihkan dosa batin mereka. Sehingga di akhirat mereka akan mendapat pembalasan. Orang beriman yang belum diberikan seksaan di dunia juga akan mendapat pembalasan di akhirat. Kedua, di dalam ayat yang ke-52 surah Al-Anfal menggunakan lafaz kafaru bi dengan menggunakan perkataan yang lebih buruk iaitu mengkufuri keesaan Allah. Manakala di dalam ayat ke-11 surah Ali Imran. Menggunakan lafaz kathabu bi ayatina. Menunjukkan pendustaan Rasul. Kerana ayat sebelumnya berbicara tentang turunnya Al-Quran. Yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketiga. Di dalam ayat ke-52 surah Al-Anfal. Menggunakan ayat penekanan. Iaitu lafaz inna yang disertai dengan qawiyun. Sedangkan di dalam ayat ke-11, surah Ali Imran tidak didapati kedua-dua lafaz tersebut. Hal ini kemungkinan disebabkan oleh ayat di dalam surah Al-Anfal ini. Merupakan sindiran kepada kaum musyrikin yang terkesan mengingkari kekuatan Allah dengan merasakan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan memberikan mudarat kepada mereka. Manakala ayat di dalam surah Ali Imran hanya ingin mengingatkan tentang kerasnya seksaan Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar yang dimuliakan, Hamka di dalam kitabnya Tafsir Al-Azhar mentafsirkan ayat ke-52 surah Al-Anfal ini dengan menyatakan semua umat terdahulu yang menentang, sama ada Firaun dan pengikutnya ataupun umat sebelumnya telah terkandung kisah mereka di dalam Al-Quran. Mereka semua diazab atas dosa dan salah mereka sendiri. Bukan kerana dianayai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Begitulah yang telah berlaku dahulu seterusnya hingga tiba masa Al-Quran diturunkan. Kaum Quraisy telah mendustakan dan memerangi Rasul. Mereka binasa dan mereka pun dihukum. Di dunia mereka mendapat hukuman dunia yang setimpal. Dan di akhirat pun mereka akan dihukum lagi. Hukum Allah tidak akan berubah Dan ia adalah hukuman yang adil Dan tidak ada penganayaan Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Tidak ada kepentingan untuk menganai hamba-hambanya Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala maha kuat Tidak ada sesuatu kekuatan lain yang dapat menangkis kekuatan Allah subhanahu wa ta'ala Kita sebagai manusia Tiada kekuatan untuk melawan putaran siang dan malam dari kecil menjadi besar, dari muda menjadi tua. Kita di dunia tidak memiliki kekuatan untuk melawan kekuatan Allah Azza wa Jalla. Kelak, jika datang azabnya di akhirat, kita juga tidak akan dapat melawan mahupun menyembunyikan diri. Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi, menerusi kitabnya Tafsir An-Nur, mentafsirkan ayat ke-52 surah Al-Anfal ini dengan menyatakan bahawa, Perbuatan orang kafir yang telah terbunuh di dalam peperangan Badar sama dengan adat kebiasaan keluarga Firaun dan orang sebelum mereka seperti keluarga Ad, Samud dan kaum Lut. Mereka didatangi rasul yang membawa risalah namun mereka kufur terhadap ayat-ayat Allah dan mendustakan rasul-rasulnya. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala menyiksa mereka disebabkan dosa mereka sendiri. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kuat. Tidak ada yang mampu mengalahkannya dan tidak ada seorang pun yang mampu melepaskan diri daripada seksaannya. Jika Allah berkehendak untuk menyeksa, itu kerana telah nyata bahawa mereka berhak menerimanya. Manakala Haji Muhammad Sa'id Umar melalui kitabnya Tafsir Nur Al-Ihsan mentafsirkan ayat ke-52 surah Al-Anfal dengan menyatakan bahawa seperti adat ahli Fir'aun dan kaum sebelum mereka itu yang kufur pada ayat-ayat Allah. Maka Allah memberikan azab kepada mereka atas sebab dosa mereka itu yang ingkar kepada Allah dan Rasulnya. Allah subhanahu wa ta'ala maha kuat atas apa yang dikendakinya lagi. Amat keras seksaannya. Tidak akan ada seorang kafir pun yang akan terlepas daripadanya. Melainkan dia Islam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, demikianlah tafsir bagi ayat ke-52 surah Al-Anfal menurut pentafsiran oleh para ulama. Ayat ke-52 surah Al-Anfal ini menjelaskan bahawa golongan kaum musyrikin yang tewas dan terbunuh di dalam peperangan Badar itu tidak berbeza keadaannya seperti pengikut Firaun dan kaum-kaum sebelumnya yang kufur dan ingkar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan rasulnya. Mereka itu akan diberikan seksaan azab yang berat di atas asbab dosa kekufuran mereka. Ayat ke-52 surah Al-Anfal ini. Menunjukkan kepada kita bahawa golongan musyrikin ini telah wujud sejak dahulu lagi. Dan berlanjutan sehingga kini. Allah subhanahu wa ta'ala telah menceritakan azab yang ditimpakan kepada umat terdahulu. Asbab daripada keingkaran mereka di dalam surah Az-Zariyat. Antaranya. Pertama, azab kepada kaum Lut yang ingkar terhadap Nabi Lut AS. Di dalam surah Az-Zariyat ayat 33. Linur sila alaihim hijaratan min tuin. Supaya kami menimpakan mereka dengan batu-batu dari tanah yang dibakar. Kedua, azab kepada Fir'aun dan pengikutnya yang ingkar terhadap Nabi Musa AS. Di dalam surah Az-Zariyat ayat 40. puluh. wa junudahu fa'nabaznahu mafil yammi wa huwa mulim. Lalu kami adakan jalan mengambil Fir'aun bersama-sama tenteranya. Kemudian kami humbankan mereka ke dalam laut. Sedang ia berkadaan tercela. Ketiga. Azab kepada kaum Ad yang ingkar kepada Nabi Hud AS dalam surah Az-Zariyat ayat 41, wa fi adin iz arsana alaihim ar-rihal aqim dan juga pada kisah kaum ad terdapat perkara yang menjadi i'tibar ketika kami hantarkan kepada mereka angin ribut yang tidak mengandungi sebarang kebaikan keempat azab kepada kaum samud yang ingkar kepada nabi saleh di dalam surah az-zariyat ayat 44 fa'atau an amri rabbihim fa akhazat hum sa'iqat wahum yanzurun maka mereka membesarkan diri terhadap perintah tuhannya lalu mereka disambar petir dengan tidak dapat melarikan diri sedang mereka melihatnya berikut merupakan sebahagian azab yang ditimpakan Allah Subhanahu wa taala ke atas umat terdahulu yang kufur kepadanya di dunia bahkan di akhirat kelak mereka juga akan mendapat pembalasan azab yang berat hakikatnya Sehingga kini masih wujud golongan yang kufur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mereka mempersendakan ajaran Islam dan menolak ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, golongan orang talis yang mengkaji Al-Quran maupun As-Sunnah dengan tujuan untuk mencari keburukan dan kecacatan Islam bagi menimbulkan kekeliruan dalam masyarakat dan menjatuhkan martabat Islam. Namun, Golongan ini belum diberikan azab serta merta oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana golongan terdahulu. Sidang pendengar yang dimuliakan, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-52 surah Al-Anfal ini ialah pertama, umat Islam hendaklah menjauhkan diri daripada melakukan dosa dan kemaksiatan. Terutamanya dosa syirik dan kufur. Allah Subhanahu wa taala Maha keras seksaannya dan Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi azab kepada mereka yang berbuat dosa. Lebih lagi mereka yang kufur kepada ayat-ayat Allah dan mendustakan Rasul Rasulnya. Kedua, setiap Muslim hendaklah berusaha mempersiapkan amal yang baik untuk akhirat. Di akhirat kelak, kita tidak tahu apa yang kita peroleh sama ada ganjaran mulia di syurga ataupun bakaran neraka. Wallahu a'lam. Semuanya bergantung kepada jalan yang kita pilih sekarang. Maka usahalah untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala dalam amal-amal soleh yang kita kerjakan. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya-Allah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته